Assalamualaikum semua kepada rakyat Malaysia dan kepada kerajaan-kerajaan Malaysia yang kah. Okay guys, so info terkini. Dah lama saya tak buat apa-apa update terkini. So hari ini info terkini saya mengharapkan kepada semua pencarum boleh follow Wakil Rakyat Netizen di YouTube dan Facebook page Wakil Rakyat Netizen dan TikTok. Okay guys, so hari ini info terkini yang saya tahu daripada Tuan Azmi Bugis. Dia menyatakan dia minta nasihat kepada Yang Pandangan Yang Berhormat Datuk Senator Razali, iaitu Senator Negara lah yang dilantik di Yang Di-Pertuan Agong. So, Wabi Senator memberi pandangan benar boleh membuat ataupun memberi memorandum tersebut kepada YDPA. So, walaupun dah tak ada kerajaan, Abang Azmi boleh pergi ke istana, direct terus ke istana minta apa YDPA mempertimbangkan tentang tuntutan pengeluaran KWSP 2.0. Walau kita tahu pun YDPA tak boleh 100% meluluskan sebenarnya, at least dia boleh memberi pandangan kepada kerajaan baru nanti. Ataupun dia boleh beri pandangan kepada Ismail Sabri yang kerajaan sementara ini. Mana kita tahu kan? So, saya mengharapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan terus fokus apa yang kita buat, terus mengikut perkembangan daripada Wakil Rakyat Netizen. Okay, so insyaAllah dengan orang kata dengan rezeki kesabaran kita ni, insyaAllah akan menyembelahi pihak kita. So guys, minta komen di bawah adakah YDPA ataupun TMJ. Assalamualaikum guys.